Okey, selalu bila kita dengar orang cakap kan, kalau tak nak panas badan ke apa, kita letak air, kita minum. Tapi yang jarang orang tahu ialah kalau kita tidak mahu tangan kita berbau lepas makan durian. Ya, selalu kalau kita makan durian kan bau kan. Jadi kita cuci tangan kita begini. Biarkan airnya yang daripada kulit durian ni. Okey. Cuci. Okey. Okey, yang peliknya tangan kita tak bau pun bekas durian yang kita makan tu tadi. Dan kebelakangan ni telah viral. Mereka telah menunjukkan cara untuk hilangkan bau durian di dalam kereta, iaitu kita potong tangkainya sedikit, kita buat seperti sepit gitu dan sepit ke aircon. Dan petua ni semua saya telah mendapati daripada kedai durian, Uncle Durian ni. Memang beliau suka mengajar kita bukan saja untuk cara makan dan durian-durian dengan baik, tapi petua-petua ni. Dan saya tanyakan, macam mana dia tahu tentang ni semua? Katanya ini memang dah berpuluhan tahun petua-petua ini. Untuk anak-anak muda yang di luar sana, take note of this. Dan it's something interesting. So, selamat mencuba.